Diingatkan supaya tidak membangkitkan isu-isu sensitif yang boleh menggugat keamanan, keharmonian dan perpaduan antara masyarakat berbilang kaum di negara ini. Pengerusi Jawatankuasa Hal Ehwal Masyarakat India, Perpaduan Hal Ehwal Pengguna dan Koperasi Negeri Dr. R. Sumunggam berkata, rakyat berbilang kaum perlu hidup dalam suasana yang aman dan saling hormat menghormati antara satu sama lain. Beliau berkata keamanan, kemakmuran dan perpaduan yang dikecapi sejak dahulu hingga kini perlu dipertahankan tanpa ada sebarang prejudis atau bersifat perkauman. Dr. R. Sumunggam berucap demikian selepas menghadiri program sambutan Minggu Perpaduan SMP peringkat daerah Kubang Pasu di Taman Mahsuri Jitra. Program SMP yang diadakan di setiap daerah di negeri ini bertujuan untuk menyemarak dan memperkukuh semangat perpaduan di kalangan masyarakat. Sekian Semasa 3, teruskan menonton TV1.